Assalamualaikum, hai, saya Nazatul dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara yang mudah untuk membuat skon kismis. Okey, jom kita mula. Okey, mula-mula kat sini saya ada 2 cawan tepung gandum ataupun kita boleh juga guna tepung seberguna. Lepas tu masukkan sedikit serbuk penaik. Kemudian saya ada gula dan juga sedikit garam. Untuk bahan-bahan kering ni kita gaul dulu sampai dia rata. Lepas tu masukkan setengah cawan butter, lebih kurang dalam 113 gram. Untuk butter ni kita perlu gunakan butter yang sejuk. Keluarkan daripada peti ais, lepas tu kita boleh terus potong dan masukkan ke dalam adunan tepung yang kita gaul ni tadi. Lepas tu kita gaul dengan menggunakan hujung jari je sampai dia jadi macam serbuk yang kasar. Lepas dah sebati semua butter dan bahan-bahan kering tadi, baru kita masukkan telur. Telur ni kita pukul sikit, lepas tu masukkan ke dalam adunan. Lepas tu kita gaul sampai telur ni tadi sebati. Lepas tu saya masukkan juga sedikit extra vanilla untuk mengurangkan rasa dan bau telur tu tadi. Kemudian kita masukkan whipping cream. Untuk resipi ni saya gunakan whipping cream. Tapi kalau tak ada whipping cream, boleh juga guna buttermilk. Buttermilk ni sebenarnya adalah campuran susu segar dengan sedikit cuka. Kalau pernah tengok mana-mana resipi yang gunakan buttermilk, boleh gunakan campuran buttermilk tu untuk buat kita punya skon ni. Tapi kalau tak ada juga cuka untuk buat buttermilk tu, boleh juga guna susu segar sahaja. Cumanya dia punya rasa dan tekstur skon ni nanti akan sedikit lain lah. Okey, kemudian saya masukkan kismis. Kalau nak letak bahan-bahan lain macam cranberry ke ataupun buah-buah keringan lain pun boleh. Kalau nak buat skon yang kosong pun boleh juga. Okey, lepas tu kita keluarkan dia, kita lepaskan lebih kurang dalam 1 inci. Tapi sebelum tu kita taburkan tepung dulu supaya dough tak melekat pada permukaan papan pemotong tu. Acuan ni pun kita celupkan sedikit dengan tepung supaya senang dia nak keluar nanti. Kita tekap dan keluarkan daripada acuan ni. Lepas tu susunkan di atas tray. Sebenarnya skon ni tak kisah nak buat bentuk apa-apa pun. Nak buat bulat ke, petak ke. Kalau tak ada acuan untuk tekap, kita boleh potong je terus dough tu. Okey, masa ni kita dah boleh panaskan oven. Panaskan lebih kurang dalam 10 ke 15 minit baru kita masuk kita punya skon ni. Untuk bahagian atas ni pun sebenarnya tak kisah nak buat macam mana. Yang saya buat ni, saya gunakan putih telur. Lepas tu saya taburkan sedikit gula. Gula ni boleh guna gula putih ke, gula perang ke, tak kisah. Kalau nak gunakan egg wash pun boleh. Egg wash tu sebenarnya adalah campuran telur dan juga sedikit susu segar. Pukul telur bersama sedikit susu segar, lepas tu dah boleh sapu atas kita punya skon ni. Bila dah siap semuanya, oven pun dah panas, kita boleh bakar kita punya skon ni lebih kurang dalam 15 ke 18 minit bergantung pada oven masing-masing. Suhu dia lebih kurang dalam 190 darjah ke 200 darjah. Bila dah nampak kekuningan sikit bahagian atas dan bawah dia tu, kira okey lah dah masak dah.
Pada yang tak pernah rasa scone ni, dia punya tekstur tu lembut, dalam dia lembut dan bahagian atas dia tu rangup sikit sebab ada telur dan gula tu tadi. Dia punya rasa macam biskut tapi tak rangup. Lepas tu macam kek sikit tapi tak selembut kek. Macam tu lah lebih kurang rasa dia. Tak tahu nak explain. Kalau korang nak tahu macam mana rasa dia, kenalah cuba resepi ni, okay? Itu je daripada saya. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.